Macam power. Oh, girik kan. Best. Wah, bila dia kena masuk sini. Kita dah nangis. Okay, selalu dia letak sikit dah macam itu dah kat Singapore. This is our dinner. Ya, yeah, freaking dinner. Snack lah. Ah, see, snack. This are not dinner lah, snack, snack. Lah. Oh, snack. This snack. Is a snack, tea time. Time, the time is 5. Tengok kakak aku duduk. Oh, lama. Tak serupa perempuan. Kamera tu tak boleh bau kan? Tak boleh. Harum. Nak kena 4D magic yang study. Stress. Nampak ke nampak? Dah baik.